Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang berada dalam keadaan stabil selepas menjalani rawatan sejak Khamis lalu. Anak sulungnya yang juga bekas ADUN Batu Buruh, Muhammad Halil Abdul Hadi berkata, kesihatan ahli Parlimen Marang itu stabil tetapi masih memerlukan rehat secukupnya. Susulan itu, beberapa program terutama membabitkan Abdul Hadi terpaksa ditangguhkan sementara. Menerusi hantara di Facebooknya, Muhammad Khalil turut meminta orang ramai berdoa dan melakukan solat hajat untuk kesembuhan Tan Sri Abdul Hadi. Beliau turut memaklumkan ayahnya sudah dalam keadaan uzur ketika hadir ke pelancaran jentera pilihan raya Dewan Pemuda PAS Negeri Terengganu baru-baru ini, namun beliau tetap menggagahkan diri untuk hadir. Pada Februari tahun lalu, ahli Parlimen Marang itu pernah dimasukkan ke hospital dipercayai akibat sesak nafas sebelum dipindahkan ke Institut Jantung Negara untuk rawatan lanjut.